Sudah nama Ustaz. Udah ya. Boleh. Okey. Yang mustahak dalam ibadah ialah khusyuk. Kita mesti mau khusyuk. Kalau kita tidak khusyuk, seperti kita tengok ya, mengikut Imam Ghazali, neraka wel bagi kita. Orang yang tidak khusyuk dalam ibadah mereka, salat mereka, maka neraka wel menunggu mereka. Dan kita tengok juga hadis Rasulullah SAW, kamu hadirkan untukku badan-badan kamu, kita diri dengan penuh hormat dan menunjukkan ucapan-ucapan kau, Bismillahirrahmanirrahim. Wah, bukan sedap. Tapi jiwa kamu jauh dariku. Sungguh sia-sialah perbuatan kamu. Sia-sia. Pasal apa? Tak ada kekhusyukan. Dalam ibadah mesti mau khusyuk. Tidak khusyuk neraka wel. Tidak khusyuk ibadah kita sia-sia. Tidak khusyuk walaupun janggut kita dah putih. Sayyidina Umar berkata, ibadah kita terhapus kerana jiwa kita gagal mengingati Tuhan. Jadi dalam ibadah mesti ada kekhusyukan. Bagaimana kita mencapai kekhusyukan? Mestilah ada fokus. Fokus. Tumpuan. Seperti kita tengok bola. World Game. Soccer, World Soccer. Dunia. Bola sepak. Kita tengok kat dunia bola sepak. Wah. Kita betul fokus. Itu dia khusyuk. Begitu kita belajar, kita fokus, khusyuk. Kalau kita tidak boleh fokus, tidak akan datang kekhusyukan. Fokus tu tumpuan, mesti ada tumpuan. Tak ada tumpuan, tidak akan ada kekhusyukan. Jadi mesti ada fokus. Dan bagaimana kita fokus? Pertama, kita ingat Allah. Zikrullah mana ingat Allah. Zik mana ingat. Zikrullah mana zik ingat. Jadi zikrullah mana ingat Allah. Zik dalam bahasa Arab ingat. Jadi zikrullah ingat Allah. Jadi untuk khusyuk kita mesti ingat Allah. Pertama dalam minda kita ingat Allah. Seperti kita ingat nama kita Hairun, Kasim, Sadia, kita boleh ingat. Kita ingat Allah. Ingat Allah. Tanpa kita ejakan. Seperti nama kita Sadia ke Kamaria ke Esa ke apa. Kita tidak ejakan. Tapi kita boleh ingat. Nama aku Esa, nama aku Kamaria, nama aku Adnan. Tapi kita tidak ejakan. Kita boleh ingat. Bila kita ingat Allah, jangan ejakan Allah. Dan jadi kita ingat Allah kerana apa? Kalau kita perbanyakkan perkataan tanpa mengingati Allah, maka hati menjadi keras. Itu pasal zikir Allah ni buat hati keras. Itu pasal Rasulullah, jangan kau perbanyakkan perkataan tanpa ingat Allah. Kita mesti mau ingat Allah. Itu zikrullah, kan? Kerana bila kita zikrullah, kau ingat aku ingat kau. Baru datang persambungan di antara kita dengan Allah. Kita ingat dia ingat kita. Bersambung. Itu dia janji. Jadi ini dia link dia.
untuk kita bersambung dengan Allah, ini link dia. Kita ingat dia. Bukan kita bikin berhala untuk dia. Bukan kita bikin korban untuk dia. Kita ingat dia. Tidak kena duit, tak payah line up, tak payah apa. Ingat. Seperti ingat nama kita. Itu Allah janji, kau ingat aku ingatmu. Kan? Bila kita ingat dia, hati menjadi tentram. Allah berpesan, orang-orang beriman dan hati mereka menjadi tentram dengan mengingati Allah. Ingatlah, hanya dengan mengingati Allah hati menjadi tentram. Jadi bila kita ingat dia, hati kita tentram, maka kita boleh fokus. Maka menjadi kulit dan hati mereka di waktu tenang, di waktu mengingati Allah. Kita boleh ingat dia, kita fokus. Jadi nak khusyuk, ingat Allah. Ingat, jangan eja, ingat Allah. Sebab kita ingat nama kita. Kita tidak eja, kita ingat Allah. Jadi pertama mau khusyuk, ingat Allah. Dan bila kita ingat Allah, tentu kita tak ada informasi bagaimana rupa Allah. Tak ada data tentang Allah SWT. Seperti saya tanya awak, boleh awak rupakan bapa saya? Tentu tak boleh. You tak ada informasi, tak ada data. Begitu Allah, kita tak tahu. Tak ada informasi, tak ada data tentang dia. Jadi, kita tak boleh rupakan dia. Kita tak boleh umpamakan dia. Kerana kita tidak pernah nampak bagaimana Allah itu. Itu pasal tidak serupa, tidak seumpama, tidak boleh dilihat dengan kedua mata ini. Tidak boleh. Jadi bila kita ingat Allah, mesti tidak boleh dibayangkan. Tak boleh dibayangkan rupa dia, tak boleh kita umpamakan dia, tak boleh. Seperti bila kita ingat nama kita, Asma. Adakah kita bayangkan muka kita? Tak ada. Adakah kita umpamakan muka kita? Tak ada. Kan? Kalau saya boleh umpamakan muka saya mau jadi Tom Cruise. Kan? Jangan jealous semua. Kan? Kasih warning. Kan? Kalau saya boleh umpamakan diri saya. Tak boleh. Bila you ingat diri dia, saya lah Ali. You tidak eja. You tidak rupakan muka you. You tidak umpamakan muka you. Begitu you ingat Allah. Tak boleh dirupakan. Tak boleh diumpamakan. Kalau you cakap susah, bagaimana ingat nama you boleh? You boleh ingat nama, tak eja, tak rupakan, tak umpamakan. Ingat Allah tak boleh lah. Apa bezanya? Nama you Ali tukar pada Allah. Kan? Tak ada beza. Kalau you boleh, kalau kalian boleh ingat diri kalian tanpa mengeja. Asma, A-S-M-A-H, tak ada. Kalau kalian boleh ingat nama kalian Asma tanpa dieja, tanpa dibayangkan, tanpa diumpamakan, maka begitu ingat Allah, begitu juga. Tidak boleh dirupakan, tidak boleh diumpamakan. Tentu tidak boleh dilihat dengan kedua mata ini. Kan? Jadi pertama-tama mau khusyuk, ingat Allah. Kedua, mesti fokus, tumpuan. Makna kita dah ingat dia, kita tumpukan pada ingatan Allah. Fokus. Fokus. Kita tujukan mata kita, mata hati kita yang di dalam kepada ingatan Allah. Fokus. Jadi ingat Asma, you fokus pada Asma. Ini ingat Allah, you fokus pada Allah. Fokus, mesti mau fokus. Tak fokus, tak boleh khusyuk. Sini dia punya inti. Mesti mau fokus. Itu pasal Imam Ghazali berkata, gerak minda batin dan gerak fikiran hendaklah diarah hanya kepada mengingati Allah. Fokus pada ingatan Allah. Jadi Allah dalam minda, Allah. Jangan eja. Allah. Bahkan tumpuan, fokus pada ingatan, khusyuk, fokus. Jangan lepas. Fokus. Itulah gerak batin, gerak fikiran hendaklah diarah hanya kepada ingat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tengok ni kan. Itu mata biasa.
Yang naik tu mata hati tu dalam naik. You boleh naikkan mata yang kat dalam tu pergi pada minda you, itu ada ingatan Allah, fokus dekat situ. Jangan lepas fokus. Tak payah tekan-tekan. Tekan-tekan macam mau roboh mata, tak payah. Kan? Ingat je, naikkan mata hati ke atas. Tumpukan pada ingatan Allah, tumpukan. Sudah. Tak ada susah. Kan? Jadi pertama, ingat Allah dalam minda kita. Kedua, fokus. Ketiga, kunci. Jangan kasih masuk apa benda lain masuk ganggu. Jangan kasih apa juga masuk ganggu minda kita yang ingat Allah dan tengah fokus. Mata hati kita tengah fokus. Jangan kasih apa pun masuk kunci. Tumpulah, tutuplah semua segi itu dengan kesedaran tauhid kepada Allah. Kita sudah ingat Allah, tutup segala segi. Jangan kasih lain masuk. Berarti kita mesti fokus. Kita tak fokus, macam-macam boleh masuk. Kenapa aku pergi pasar tadi tak beli belacan? Kenapa tadi aku tak telefon kawan aku, dia nak belayar? Alamak. Tengah sembahyang. Kalau you tak fokus, macam-macam akan datang. You fokus dan kunci. Mana kunci? Tutuplah. Jangan kasih apa pun masuk. Tutuplah semua segi itu dengan kesedaran tauhid. Hanya Allah saja. Jadi pertama, ingat dia. Kedua, fokus. Ketiga, blok. Jangan kasih lain masuk. Kan? Kunci. Keempat, bila kita kunci, mata ini pun tak boleh buka. Dia tertutup. You boleh try. Bila you kunci, mana apa? Pertama, ingat Allah. Kedua, fokus. Bila you dah fokus, ini dah you block semua, ini pun tak boleh buka. You boleh try. Tak boleh buka. Pasal sudah kunci. You sudah kunci. Lepas itu bertahan. Istiqamah. Bertahan. Ini yang kita tengok. Tinggalkanlah apa saja di luar pintu khalwat kamu. Dan masuklah ke dalam seorang diri. Jadi kita ingat dia, fokus, kunci semua. Duduk di dalam bilik khalwat kita. Jangan turun. Ingat. Hendaklah kita latih sampai Allah bisa tegal biasa. Mau latih. Jadi ingat Allah, zikrullah, fokus. Dah fokus, kunci. Blok, yang kasih apa pun masuk. Dan lepas tu istiqamah, bertahan. Ingat Allah, fokus, mata hati fokus, blok, yang kasih apa masuk, dan istiqamah, bertahan. Ya. Jadi zikrullah tu kita tengok sangat mustahak dalam salat. Dirikan salat untuk mengingat Dia-Ku. Jadi bila kita dah fokus, baru kita mulai kita punya salat. Dah fokus, kan? Betul-betul fokus, khusyuk, baru kita mulai salat kita. Itu yang Allah berfirman. Dirikan salat untuk ingat. Sudah ingat Allah, fokus, kan? Kunci, jangan kasih apa masuk. Istiqamah, maka Allah Akbar. Baru start kita bersalat. Dirikan salat untuk ingat aku. Itu dia, kan? Jadi tengok ni. Naik, ingat Allah. Dan zikrullah, ingat Allah. Fokus, kunci, istiqamah. Bertahan. Naik, ingat Allah. Fokus, kunci, istiqamah. Dan tengok ni, berdiri, rukuk, sujud, duduk tahiyat. Ingat Allah tapi tidak
lupakan, tidak diumpamakan, kosong, fikiran mindah dia kosong. Hanya ada ingatan Allah, hanya ada ingatan Allah Subhanahu wa taala. Dia mengosongkan hatinya demi Allah. Hatinya kosong dari apa saja selain Allah. Lalu dia mendirikan salat dia, seraya memuji, mengagungkan dan memuliakan Allah sebagai semestinya. Seraya dia mengosongkan hatinya hanya demi Allah, maka dia diampunkan dosanya seolah-olah dia baru lahir semula. Wah, hebat. Bila kita khusyuk, Allah ampunkan dosa kita seolah-olah seperti kita baru lahir semula. Cantiknya kekhusyukan. Dan kalau kita selalu khusyuk, wah, alhamdulillah. Bukan susah kalau kita boleh ingat nama kita, takkan tak boleh ingat nama Allah. Kalau kita tidak bayangkan rupa kita atau umpamakan rupa kita, kenapa kita tak boleh buat begitu pada Allah SWT? Lagi kita ada informasi tentang rupa dia atau tak boleh kita umpamakan. Lepas tu jangan kasih apa pun masuk Allah fikiran. Mesti mau fokus. Bila kita betul-betul fokus, tumpu, benda-benda ini tidak akan mengganggu. Tidak akan dapat. Tapi mesti mau fokus. Kalau tidak fokus tak boleh. Mesti mau fokus. Tak fokus tak boleh. Bila kita fokus, dia tak dapat ganggu. Dan istiqamah benar, lalu kita salat. Nanti kita akan latih di situ. Ini saya terangkan dulu. Kan? Dan kalau kita boleh khusyuk, satu kali khusyuk, diampunkan segala dosa kita. Seperti kita baru lahir semula. Tidak mahu. Alhamdulillah, syukur kepada Allah. Dan bukan saja itu, sesudah salat. Sesudah salat, berdirilah, duduklah atau berbaringlah. Ingat Allah. Ingat Allah. Kan? Kita duduk. Kalau kita nak duduk, penuhkan hatimu dengan Allah. Kita duduk. Ingat dia. Dan saya katakan kepada kalian, ini bila kita dapat duduk begini, ingat dia, fokus, kunci, istiqamah bertahan. Ini nikmat yang sangat besar. Kita rasa nikmatnya duduk berjam, ingat. Nikmat dia cukup cantik. Saya harap kalian sudah mengalami ini semasa zikrullah. Habis salat duduk menghadap dia. Ingat dia duduk. Seberapa lama yang kalian boleh tahan. InsyaAllah makin hari makin lama, makin lama, makin lama. Ingat lepas salat duduk, ingat dia. Jangan lepas. Kan? Lepas salat dia tak berdiri, duduk, berbaring, ingat Allah. Dan masa kita hidup keseharian, kita tidak lupa ingat dia. Makna kita jalan ke sana sini, kita tidak lupa ingat pada Allah SWT. Sentiasa ingat. Itu pasal Wes Kanan berkata, aku tidak kira orang yang sudah mengenal Allah ada masa pada yang lain. Susah pasal ingatan dia ingat pada Allah. Sentiasa ingat. Jadi Allah suruh dalam salat ingat aku. Lepas salat ingat aku. Sama ada kau duduk, berdiri atau baring, ingat aku. Dan dalam hidup kamu keseharian, ingat aku. Kita tengok kalau kita berkasih, boleh ingat kekasih sentiasa. Sampai sakit angau. Ingat kasih. Sama kalau kita punya anak atau cucu sakit ke hospital. Kita sentiasa teringat. Begitu kita mau begitu ingat Allah semesti mau latih. Ingat. Dan jangan lupa fokus.
Bila ingat dia mesti mau fokus. Nanti kita akan latih ni bagaimana ingat dia sambil berjalan dan sebagainya. Ini saya hanya terangkan dulu. Jadi dalam hidup keseharian, kita tidak lalai oleh perniagaan atau jual beli. Ya? Dan kita sentiasa jalan ingat dia. Nah, maka pentingnya zikrullah, ingat kepada Allah, ialah Rasulullah sendiri berkata, amalan yang paling tinggi di sisi Allah adalah zikrullah. Lebih tinggi daripada jihad. Lebih tinggi daripada jihad. Oi. Itu yang dia kata, kamu penggal leher mereka musuh. Musuh penggal leher kamu. Itu jihad. Lebih tinggi dia sedekah emas dan perak. Zikrullah. Jadi lepas salat kamu duduk. Ingat dia. Syuk ingat dia. 1 jam, 2 jam, 3 jam. Suka kamu ingat. Tak ada yang nikmat senikmat ini. Kamu akan rasa nikmatnya. Syuk. Dan zikrullah ni amalan yang lebih tinggi daripada jihad atau sedekah emas dan perak. Itu pasal ingatlah Allah banyak-banyak supaya kamu beruntung. Lelaki dan perempuan yang banyak mengingati Allah, Allah telah menyediakan untuk mereka ampunan dan pahala yang besar. Kita tengok, kalau you ingat Allah, you boleh khusyuk, you fokus dan khusyuk dalam salat, dosa kamu diampunkan seperti kamu lahir semula. Dan kalau kamu sentiasa ingat Allah SWT, maka ini lebih tinggi daripada jihad. Lebih tinggi sedekah emas dan perak. Dan kamu akan beruntung. Allah menyediakan keampunan dan pahala yang besar. Sesungguh ingat akan Allah adalah lebih besar keutamaannya dari ibadah-ibadah yang lain. Itu Rasulullah cakap yang paling tinggi. Dan Al-Quran confirm. Ingat Allah, zikrullah adalah ibadah yang utama daripada yang lain. Dan kita tengok juga di sini, aku bersama jika ia mengingati aku. Tengok, sekiranya ia mengingati aku dalam dirinya, aku akan mengingatinya dalam diriku. Jadi kita boleh ingat Allah. Allah akan ingat kita. Dan sahabat-sahabat, inilah lilin di waktu malam yang gelap untuk kita ahli sufi. Jangan kasih lilin itu mati. Sentiasa mau jaga. Bila kita teringat, kita lupa ingat Allah, balik lekas ingat dia. Sampai Allah bisa tegal biasa, sentiasa dalam minda. Ingat dia. Kita boleh ingat tutup mata, kita boleh ingat buka mata, seperti kita boleh ingat nama kita. Tutup mata pun boleh ingat mata, buka mata pun boleh. Berjalan, berlari pun boleh ingat dia. Ingat. Tidak susah. Mau sentiasa latih supaya ingatan itu berjalan, bermestautin sampai bermestautin di dalam, seperti lilin yang menyala di waktu malam yang gelap. Inilah zikrullah kita. Lilin kita itu adalah zikrullah bagi kita. Lilin yang menerangkan malam hari untuk kita, itulah zikrullah yang menerangkan dunia kita, dunia diri kita. Jadi mau sentiasa latih, ingat dia dalam salat, sesudah salat, dalam hidup keseharian. Mau latih, insyaAllah. Jangan lupa, dia punya yang paling mustahak, fokus. Tak fokus tak boleh. Mesti mau fokus. Jadi, mau praktis inilah. Jadi ingat sekali. Ingat Allah, fokus. Jangan kasih lain masuk. Kunci. Istiqamah. Bertahan. Dalam salat, sesudah salat duduk berjam-jam. Ingat dia. Zikrullah. Sesudah itu berjalan ke sana sini. Latih. Ingat dia.
Kalau kita boleh jalan sana sini ingat nama kita, tidak masalah. Kita boleh ingat nama Allah. Allah, ingat. Fokus. Mesti mau fokus. Okey, nanti kita masuk bahagian latihan. Jadi saya nak terangkan itu dia. Untuk kita khusyuk, kita mesti zikrullah. Pertama. Kedua, fokus. Ketiga, jangan kasih lain masuk. Kunci. Keempat, istiqamah. Mesti. Kalau kita mau khusyuk, kalau tak khusyuk, neraka wil. Kan? Jadi mau kita latih. Saya akan bawa kalian sekejap lagi latih. Tapi kalian sendiri mau latih diri sendiri. Supaya lebih mampat, lebih baik. InsyaAllah. Kan? Dan selain dari itu, selain dari zikrullah, ini zikrullah sangat mustahab. Zikrullah. Kerana mustahaknya Allah tekankan dalam salat, ingat dia. Luar salat, ingat dia. Hidup keseharian, ingat dia. Mustahak. Sahabat-sahabat banyak berkata, zikrullah lah yang dapat banyak menolong kita di hari kemudian. Ingat dia. Bagi saya, kalau kita sentiasa ingat Allah, kalau syaitan mengganggu saya selalu berkata, engkau lawan dengan Allah lah dalam ni. Aku ingatan aku ada Allah. Kau lawan dululah. Kau boleh kalahkan. Pasal kita berlindung dengan Allah SWT. Kita ingat dia ingat kita dan dia lindung kita. Jadi kalau kita nampak benda-benda ni, kita tidak takut, kita ada Allah dalam minda kita. Apa yang kau termenung tu? Aku tengah mengingat aku tengah zikrullah. Ingat Allah. Zikrullah. Jadi mau praktis kan? Walau kita berjalan ke duduk ke baring ke apa. Ingat Allah. Ingat dia. Inilah lilin kita. Jadi ingat, zikrullah ni sangat mustahab untuk kita khusyuk dalam ibadah kita. Kan? Zikrullah, bagi saya kata zikrullah tu kita mesti fokus. Kita mesti tutup segala segi, kunci istiqamah. Ini mustahab dalam ibadah kita. Bukan saja dalam salat, selepas salat dan hidup keseharian. Ini mesti dipraktikkan, latihkan. Tidak kena duit. Tetapi buat kita lebih mantap, lebih khusyuk, lebih tenteram. Dengan mengingati Allah, hati menjadi tenteram. Ingatlah dengan mengingati Allah, hati menjadi tenteram. Kan? Jadi ini yang saya tekankan. Zikrullah. Untuk dapat kekhusyukan mesti mau zikrullah. Fokus. Kunci istiqamah, bertahan. Mau praktiskan, ingat tiap-tiap hari praktis sampai Allah bisa tegal biasa. Yang bagusnya orang tak tahu kita zikrullah. Ini yang cantik. Orang tengok dia ni tidur je. Dalam majlis tidur je. Dalam masjid bersandar kat tembok tidur. Bukan kita tidur. Kita dengan Tuhan kita. Kan? Apa orang kata, jauh panggang daripada api. Kita tidur. Tapi orang nampak kita bersandar dan tidur. Dalam bas tidur. Dalam kereta api tidur. Dalam majlis orang duduk gini tidur. Tak ada. Kalau tidur mesti bunyi. Tak ada bunyi. Dia senyap ya. Tapi tengah berapa tu? Dia dengan Tuhan dia. Silent, silencer, diam. Itu pasal West-K9 tidak dikenal di dunia. Di langit dikenal. Kan? Senyap Khidir pun tak kenal. Pasal dia diam. Tak banyak cakap. Tak banyak bising. Tak ada.
Allah, Allah. Tak ada pakai gentil tasbih. Kok gentil tasbih kita kalah dengan si botak. Dia pakai tasbih macam bola besar-besar tasbih dia. Kan? Kita kalah. Tak payah. Ingat je. Tak bunyi, tak apa. Senyap. Ingat. Silent. Ingat. Ingat dia. Ini yang saya nak tekankan. Mau latih. Ingat Allah. Inilah lilin kita di malam yang gelap. Inilah lilin ahli sufi. Jangan kita biarkan dia mati. Sentiasa ingat. InsyaAllah kamu akan dapati ketenteraman dalam diri kamu. Iman bertambah dan sebagainya. Ini mau praktis hati. Dan saya tidak tinggalkan kamu selepas ini. Maksudnya sudah ajar kamu mengingati Allah, saya cuci tangan. Tidak. Saya mau awak tambah lagi, tapi mustahak itu. Zikrullah. Zikrullah, fokus, kunci, istiqamah. Itulah datang kekhusyukan. Itu nombor satu. Saya ajar sebagai ahli sufi, itu nombor satu kamu. Itu saja kalau kamu boleh buat, boleh mendapat peringkat tinggi. Memang tak ada masa untuk terangkan. Bila hati kamu sudah menjadi bersih, asal ingat Allah, bila ingat Allah kosong, dia bercahaya. Bila dia bercahaya, maka sudah sampai kepada mata hati terbuka. Mata hati terjaga, iaitu Rasulullah cakap, mata aku tutup, hatiku tidak. Berarti kita punya mata walaupun tutup, tapi kita dalam berjaga. Mindah kita berjaga. Sentiasa ingat Allah Subhanahu Wa Taala. Mataku tidur, hatiku tidak. Berarti kita tidak akan rasa ngantuk bila beribadah, bila hati dah terjaga. Bila hati dah terjaga, makin suci, makin bersih, kita boleh keluar roh, jiwa, OBE untuk kita wisata roh. Kalau sudah bersih, suci dan sebagainya. Kan? Boleh sampai ke peringkat itu. Kalau kita bersih, sini bersih. Jadi ingat dia. Fokus. Kunci istiqamah. Mau praktis. Ini yang itu Rasulullah kata, inilah ibadah yang paling utama di sisi Allah SWT. Tetapi saya tidak biarkan anda begitu saja. Saya tambah lagi supaya akan lebih bernas latihan anda, iaitu tambahkanlah dengan ibadah sunnah. Ibadah sunnah. Zikrullah itu jalan dia. Itu kira tunjak kita. Akan tambah dengan ibadah sunnah. Kan? Setelah ia tahu dan makrifat pada Allah, ia pun mulai sungguh-sungguh belajar cari-cari ibadah. Kalau tak tahu, pergi masjid belajar fardu ain, fardu kifayah dan sebagainya, tajwid dan sebagainya untuk memperbetulkan. Kan? Sesudah kita zikrullah dah boleh mampat, maka kita tambah dengan sunnah-sunnah. Kerana Allah berfirman, hadis qudsi, tak ada lain cara untuk hamba aku mendekati dirinya kepada aku seperti laksanakan fardu-fardu, tapi dia boleh mendekatkan dirinya pada aku dengan melakukan hal-hal yang sunnah sehingga cintalah aku kepada dia. Maka aku jadi kakinya yang dengannya ia berjalan, tangan yang dengannya ia memukul, lidah yang dengannya ia berkata, dan hati yang dengannya ia berfikir. Dan kalau dia berdoa, aku makbulkan. Jadi ingat, saya tidak lepaskan kalian.
Lepas sudah boleh handle tu zikrullah, itu mau praktis hari-hari. Sampai jadi biasa, berjalan pun boleh zikrullah. Dan sesudah itu, masukkan ibadah sunnah. Ini yang Allah cakap. Dia akan menyayangi kita. Apa ibadah sunnah? Malam bangunlah, salat malam. Saya kau mulai dalam 3.30 lah, sampai subuh. Salat tahajud. Dan apa lagi salat you nak tambah pun boleh. Saya surkan 20 rakaat tahajud. Kerana bila masuk bulan Ramadan, kita terawih 20 rakaat. Tukar niat tahajud kepada terawih. Dan bila kita salat tahajud, baca from At-Takasur sehingga ke Tabat Yadah. Itu yang surah-surah dalam kita salat dalam bulan Ramadan, salat tarawih kita pakai. Jadi kita praktis juga. Sambil salat malam kita praktis untuk salat tarawih bulan puasa. 20 rakaat tiap-tiap malam. Bangun. Tapi bagaimana kita dapat bangun? Cukup time kita buat. Zikrullah. Zikrullah mantap, yes, no problem. 3.30 pap, kita body automatic bangun. Dan tidak malas. Bila kita hati dah terjaga, tidak akan malas. Jadi mustahak tu kita mesti praktis kita berzikrullah. Sampai mampat, insya-Allah. Bagaimana mau kita duduk lepas salat, ingat sampai 1, 2 jam, 3 jam, ingat. Atau lebih. Bila berjalan, ingat. Duduk baring, ingat. Itu nombor 1. Bila hati dah terjaga, maka senang kita beribadah sunnah. Bangun malam, kita salat tahajud. Separuh ataupun sebahagian, tapi saya surkan 20 rakaat tahajud. Okay. Dan siang puasa. Jamaah kita ada 6 hari puasa tiap-tiap minggu. Saya 6 hari. Kan? Ada yang 5 hari, ada 6 hari, ada 4 hari. Tanya Yasin. Tanya yang lain. Diorang semua. Agus, Mak Tuti, Melayu, tanya berapa hari diorang salat, diorang puasa tiap minggu. Tengok. Saya 6 hari so lama. Hanya 5 hari saya tak boleh puasa dalam Islam. 2 hari raya, 3 hari tasyrik. Hari tasyrik ni 3 hari selepas saya raya haji tak boleh. Masih boleh buat korban. Tak boleh. Jadi 2 hari raya, 3 hari tasyrik, tapi lain hari boleh puasa. Saya dah puasa lama. Senin hingga hari Sabtu. Saya puasa 6 hari. Hari Ahad saya tak puasa lagi 1 hari untuk masyarakat. Dan ada banyak jemputan walimah. Orang jemput, kita tak pergi, orang kita sombong. Jadi okey Ahad untuk masyarakat. 6 hari untuk Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi hendaklah kita puasa sunat itu. Kalau puasa sunat ni ini yang kita perang nafsu. Itu Rasulullah berkata, kita balik dari jihad kecil kepada jihad yang besar, iaitu jihadul nafsu. Kita perang. Kan? Perang nafsu ni tidak ada holiday puasa. Dan kalau kita puasa 1 hari kerana Allah jauhkan neraka tu perjalanan 70 tahun dari muka kita. Hanya 5 hari tak boleh. Aidul Fitri, Aidul Adha dan hari-hari tasyrik tak boleh. Lain hari semua boleh. Dan mengikut sains, kita puasa ni sangat bagus untuk kesihatan kita. Sahabat sekalian, Haristah sahabat Rasulullah SAW. Malam dia salat malam kuat. Siang dia puasa tau, Haristah. Dia malam bersengkang mata, siang mengikat perut. Haristah. Maka bila dia sampai begitu dia seolah-olah boleh melihat aras Allah.
terkeluar daripada langit. Rasulullah diberitahu, Rasulullah kata, Arista, kau sudah kenal keimanan. Istiqamah, istiqamah, istiqamah. Malam bersengkang mata, siang mengikat perut. Kita inilah ahli sufi. Ahli sufi, orang yang ustaz. Kenapa tak nak Senin Khamis dengan seperti Nabi Daud? Itu syariah. Go ahead, saya tak ada marah. Tapi kita ahli sufi. Kita bukan puasa kerana puasa. Kita puasa kerana nak tunduk nafsu. Tidak tundukkan nafsu kita. Bukan kita puasa suka-suka. Ada sebabnya. Kan? Kita mau tunduk nafsu durjana ni daripada kita. Malam berjaga, siang puasa. Kan? Lepas tu kalau ada masa baca Al-Quran, satu ain pun tak apa satu hari. Baca Al-Quran. Saidina Abu Bakar radhiyallahu anhu. Lepas dia salat tahajud semua, dia akan mengaji. Dan bila dia mengaji, dia nangislah. Pasti dia faham apa yang dia baca. Dia ngaji, dia nangislah. Dia mengaji, dia nangis. Jiran sebelah dengar dia nangis, jiran pun nangislah. Dia nangis, jiran nangis. Dia nangis, jiran nangis. Dia nangis, jiran nangis. Besok jiran jumpa Rasulullah. Ya Rasulullah, kau boleh nasihatkan Abu Bakar. Jangan dia baca Quran waktu malam. Maka Rasulullah kata, kenapa begini? Engkau melarang dia untuk baca Al-Quran waktu malam. Oh Rasulullah, dia nangis, kita nangis. Dia nangis, kita nangis. Dia nangis, kita nangis. Bila kita boleh tidur? Kan? Bila kita boleh tidur Rasulullah? Begitu Sayyidina Abu Bakar sayang pada Al-Quran. Seperti juga Sayyidina Uthman. Bila dia kena bunuh, tengah baca Quran. Sayang Quran. Dan tengok nenek ini. Kalau kita baca Quran, insya-Allah kita tidak akan nyanyuk. Ataupun dalam bahasa Indonesia jadi jadi tua. Apa dalam bahasa Indonesia? Pikun. Pikun. InsyaAllah kita tidak akan pikun. Dan tengok, nenek ni mata dia cukup baik. Pasal dia jaga tajwid dan segala. Baca Al-Quran. Jadi ingat tu. Zikrullah sentiasa. Bangun malam tahajud 20 rakaat. Dan lepas tu witir. Nak 3, nak 5, nak 7, nak 11, suka dia lah. Witir. Kan? Lepas tu baca Al-Quran. Siang puasa. Ini ahli sufi. Kita ahli sufi. Ini ibadah kita. Ibadah yang sahabat-sahabat Rasulullah dan sahabat-sahabat buat, kita ikut. Tapi kalau belum sedia, pelan-pelan lah. Sampai dah ready, insyaAllah. Baca Al-Quran. Satu huruf pun dapat pahala. Alif, Lam, Mim tu 3 huruf. Bukan satu huruf lah. Dapat pahala. Baca satu lain. Jadi, zikrullah. Lepas tu malam tahajud. Siang puasa. Baca Al-Quran. Dan perbanyakkan sedekah. Jangan lukis. Sedekah. Ada rezeki lebih, sedekah. Kita masuk masjid, pakai masjid. Pakai tempat masjid. Pakai kipas masjid. Pakai lampu masjid. Sedekahlah sikit. Jangan lukis. Dari saya punya pengalaman sih, kalau kita tidak lukis, Allah tidak akan lukis. Lukis mana kita tak mu derma. Kita punya duit, kita genggam kuat kemut. Itu lukis lah. Allah akan lukis kepada kita. Jadi ingat, sedekah. Jangan kita ingat rugi. Kerana lillahi ta'ala, insyaAllah.
kita akan Allah gantikan 1 dengan 10 atau lebih. Dan zuhud mana hidup sederhana. Itu pasal saya pesan, saya menjama kalian semua, jangan berpakaian menonjol-nonjol. Mesti mau pakai sorban besar-besar. Sorban besar-besar. Kalau kamu pergi di Eropah, mereka pukul kamu. Mereka benci Islam. Jangan tak payah pakai jubah. Tak payah. Orang biasa saja. Saya tak fikir hidir pakai serban, pakai apa tu, jubah dan hidir. Kalau dia pakai itu, semua orang sudah kejar dia. Atau waist kanan dia pakai baju kulit binatang dia. Biasa saja. Tidak perlu nak pakai seperti orang ahli agama. Tak payah. Saya tengok kalian, alhamdulillah, baju kemeja kan. Songkok yang cantik, kronik-kronik. Okey lah kan. Dan yang bagai wanita, okey. Jangan menunjuk lah. Jangan menunjuk. Relax lah. Kan. Tengok ni. Ini Presiden Iran tau dulu. Ahmadinejad apa nama dia. Tengok dia tidur. Saja je. Satu bantal selimut dia tidur. Ni Presiden Iran. Zuhud mana hidup sederhana lah. Tak payah pakai Rolex. Ini tadi baru jamaah belikan saya birthday tadi. Citizen watch. Kan. Alhamdulillah saya suka. Citizen. Okey. Alhamdulillah cantik. Kan. Tak payah nak pakai Rolex tu apa ke. Ini apa Allah beri, syukur. Kan. Baju ni mak tutik yang bagi. Kan. Alhamdulillah. Kan. Ini cermin mata beli on internet. Internet ni kan. Ada apa tu progresif. Murahlah internet. Kan. Pakai juga orang nampak macam mahal. Tak sampai 20 lebih. Kan. Kan. Tak ada masalah. Kan. Jadi hidup zuhud lah. Zuhud. Tamu macam gini. Kan. Tengok tu tangan. Alamak, panasnya tarik sing-sing. Kau gelang. Tak payahlah ini semua kan. Dan tak cukup kaki pun taruh. Wah, ini lonceng maut betul ni. Jalan kelangklung lonceng maut ni kan. Tapi ini bloody too much ini. Ini too much. Ini terlampau. Kan? Habis dekat apa dia dekat telinga dia dengan itu earring dia besar sangat. Sederhana, zuhud. Tidak perlu kita buang semua keduniaan. Sederhana. Kita umat pertengahan, umat Muhammad ni pertengahan. Kan? Tak payah kita terlampau sangat. Sederhana. Sederhana. Dan hati mau banyak kasih sayang. Mau penuh dengan kasih sayang. Bukan daripada sesama kita, pada binatang pun. Kita saya tengok orang ni walaupun dia OKU, orang kurang upaya, tapi masih sayang pada kucing. Jadi dalam diri kita mesti ada kasih sayang. Itu yang Allah berfirman. Sesungguhnya pada hari kiamat Allah akan berfirman, manakah orang yang saling mencintai kerana kebesaranku. Kerana Allah kita kasih sayang. Pada hari ini aku akan menaungi mereka dengan dalam naunganku, di mana tidak ada naungan sama sekali kecuali naunganku. Jadi alhamdulillah kita kalian semua, kita sesama sendiri, kita rasa kasih sayang pada sesama sendiri. Alhamdulillah. Walaupun kita tidak ada nasab, tidak ada pertalian darah, tapi kita kasih sayang dan merindui sesama sendiri. Itu pasal bila ada kita berjumpa semasa seminar-seminar di luar Indonesia ke di Malaysia, Singapura, kita selalu gembira berjumpa sesama sendiri. Itulah orang yang mencintai kerana Allah. Yang nabi-nabi pun jealous. Kan? Sesungguhnya orang yang beriman dan beramal saleh, telah Allah yang pemurah akan menanamkan hati mereka rasa kasih sayang. Dan pegang pada syariah. Makna terutama
dari segi ibadah, pegang pada syariah, kan? Dari segi ibadah kita jangan lari, kan? Kalau zuhur tu 4 rakaat, tak payah tambah 5, 6, 7, tak payah, kan? Ikut Rasulullah. Dia punya Al-Quran dan Sunnah, ikut. Tak payah tambah menambah. Terutama dari segi ibadah, pegang pada syariah. Kita hidup di bawah kerangka syariah dan ikut pada Quran dan Sunnah, juga pada khalifah yang dapat petunjuk iaitu ijma' dan qiyas. Ikut. Ikut. Dan kalau ada pergaduhan di antara mazhab, kita ikut pada yang ramai. Itu Rasulullah kata, pasal Allah tidak akan menyesatkan pada yang ramai, dan pada saat ini yang ramai adalah ahli sunnah wal jamaah. Kita ahli sufi, kita ikut pada yang ramai. Di sini saya teringat West Karnine. West Karnine ini, bila terjadi perang di antara Sayyidina Ali dengan Siti Aisyah, perang unta dia lah. Perang. Jadi West Karnine tengok di antara dua ni mana dia lebih yakin. Dia yakin yang Sayyidina Ali ni yang benar. Jadi dia masuk dalam Sayyidina Ali pe group berperang, dan dia di situ dia dibunuh mati. West Karnine. Jadi kita bila ada pemusuhan macam gini, tidak dapat damaikan, kita ikut pada yang ramai, kerana Allah tidak akan menyesatkan umat Muhammad pada yang ramai. Pada masa ini ahli sunnah wal jamaah yang paling ramai, kan? Jadi pegang pada syariah. Setiap umat ada syariah ni kita ikut, terutama dari segi ibadah. Jangan kita lepas. Lain-lain tu ada pertelagahan di antara mazhab. Ada boleh simpan anjing, ada tak boleh simpan anjing, ada mesti simpan janggut, ada yang tak payah simpan janggut dan sebagainya. Itu semua tak payahlah kita. Tapi dari segi ibadah, tata tertib, cara sembahyang, itu kita ikut. Dan jangan ikut sesuatu yang baru. Itu saya cakap, tarikat sesuatu yang baru. 300-400 Hijriah baru timbul. Jangan ikut pada bid'ah, satu yang baru, kerana bid'ah itu menyesatkan. Dan akhirnya, sebenar-benar takut kepada Allah. Jangan main-main. Orang yang takut kepada Allah, walaupun dia tidak nampak oleh mereka. Ini mujizat. Bila dengar Allah tu, tawaduk, tunduk diri. Tunduk. Jangan kita. Jadi ingat tu, ya, kita ahli sufi. Ibadah kita pertama, zikrullah. Zikrullah. Kalau kita tidak boleh handle zikrullah, susah mau khusyuk. Zikrullah. Mana ingat Allah, fokus, kunci, istiqamah. Inilah lilin ahli sufi yang menyala di waktu malam. Ini praktis ini. Setiap 24 jam praktis. Supaya zikrullah ini berjalan dalam diri kita 24 jam. Tambahkan dengan ibadah sunnah. Bangun malam solat tahajud dan witir. Siang puasa. Mengaji. Sedekah. Berkasih sayang di antara kita. Zuhud. Jangan terlampau. Moderate. Lepas tu kita pegang pada syariat, terutama dari segi ibadah, dan sebenar-benar takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi ini bimbingan yang saya kasih kalian. Tapi mustahak itu zikrullah, itu yang amalan yang paling tinggi di sisi Allah. Lepas tu ikutkan dengan amalan-amalan sunnah. Amalan sunnah. Ingat kita punya tasawuf ini, jalan Nabi-Nabi, tidak ada zikir lisan, zikir kap, buk sini, ataupun zikir sil. Tak ada. Kita ingat. Ini dia. Senyap. Orang tidak tahu kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala.
Kan? Ini lebih, bagi saya lebih tertib. Okey. Jadi saya dah terangkan tentang zikrullah, itu yang mustahab. Ibadah-ibadah sunnah. Sekarang saya nak tunjuk kalian NST, naik, serah dan tunggu. Bila kita ada masalah, kita naik kepada Allah. Kita serahkan masalah kita dan tunggu jawapan. Ini dalam hidup kita sentiasa kita memerlukan NST, naik, serah dan tunggu. Kalau nak beli baju dia, minta beli dengan bayu. NST. Ini dia NST, naik, serah dan tunggu. Bila kita ada masalah, naik, ingat Allah. Naik mana? Ingat Allah. Naik, ingat Allah. Kan? Itu pasal dia kata, jika bencana menimpa kamu, sabarlah, kembali kepadaku. Hai jiwa-jiwa yang tenteram, kembali kepadaku. Kerana kita sudah ingat dia, kita sudah tenteram. Ada masalah naik, ingat dia, kembali kepada aku dan cerita kepada dia masalah kita. Aku lebih dekat dari urat nyawa ini. Ketahuilah sungguh pertolongan Allah itu dekat. Naik, ingat dia. Kan? Lepas tu kita apa? Terangkanlah kepada Allah masalah kita. Apa masalah kita dan sebagainya. Kan? Dan naik, ingat dia, serahkan masalah kita. Seperti kita tengok Nabi Ayub, sesungguhnya dia sentiasa kembali kepada kami, rujuk kembali kepada kami. Seperti Nabi Yakub bila hilang Nabi Yusuf, hanya kepada Allah aku mengadu kesusahanku. Dan saya nak beritahu kalian, inilah NST yang banyak sekali dalam hidup saya buat. Yang kalau tidak, saya boleh gila lah. Kadang-kadang masalah itu sangat rumit. Sampai saya fikir, sampai badan jadi kurus karenanya. Masalah itu. Tapi tetap tidak bergoncang iman kerana NST. Kalau tak ada NST, dah jadi Superman lah, tingkat 20. Tapi kerana ada NST, Alhamdulillah. Walaupun tekanan, pressure, sekarang dah umur macam gini, Alhamdulillah tak ada lagi pressure-pressure. Masa kita dalam mengejarkan kejayaan kan? Untuk keluarga, pressure bukan main, tekanan kiri kanan depan belakang, syaitan ya. Kerana ada NST tu boleh tahan. Ada masalah naik, mengadu dengan ya Allah ini masalah ya Allah, duit tak ada ya Allah, nak bayar budak-budak di sekolah, tak ada duit ya Allah, nak bayar gaji staff tak ada duit ya Allah, nak bayar sewa tak ada duit ya Allah, naik minta. Tak malu. Agak malaikat meluat, dia ni lagi naik, dia asyik minta duit. Habis staff nak bayar gaji, nak bayar EPF, nak bayar sewa, nak bayar bonus. Hoi, mendengung je otak Naik ya Allah, tolong ya Allah. Tak ada siapa lagi aku boleh minta tolong, hanya Engkau yang aku tahu ya Allah. Tolonglah Engkau yang Maha Pengasih. Minta, jangan malu. Kan? Biar malaikat meluat pun tak apa. Kita minta kepada Allah. Naik ya Allah. Ni dah 42, belum ada jodoh ya Allah. Tolong. Naik hari-hari minta. InsyaAllah dapat jodoh. Naik. Ya Allah, tak dapat promosi, tak ada promosi. Naik, minta. Jangan segan. Naik, minta. Seperti Nabi Yakub, kepada Allah lah aku mengadu masalah. Seperti Nabi Ayub, kepada Allah lah aku rujuk segala kesusahan. Dan naik, ingat dia dan ceritakan, serahkan masalah itu. Dah serahkan, turun, tunggu. Jadi kita tengok sini, kita dah berdoa, minta pada Allah apa yang kita nak minta. Belakang kita dah serah masalah kita tu, kan?
Kita dah serah masalah kita tadi. Okey. Wah, 2 kali serah. Kita dah serah masalah kita tu. Dah serah, kita tunggu. Ini yang ini patut tunggu. Ini bukan serah, ini tunggu. Ni tersalah type. Boleh betulkan ni. Tidak, boleh betulkan. Boleh. Tunggu. Dah serah, tunggulah. Dah serah, ya Allah. Perlu $2,000 ya Allah. Tolonglah ya Allah. Dah serah, tunggu. Tunggu 1-2 hari tak naik, ya Allah. Tolonglah ya Allah. Jangan malu, minta. Dia Tuhan kita, dia sudah bilang, aku lebih dekat dari urat nyawamu dan aku memakbulkan doa. Mintalah dan aku akan kabulkan. Dia suruh minta. Naik. Ingat dia. Serah masalah dia, ya Allah. Perlu 2,000 ya Allah. Nak bayarkan iuran periksa anak-anak, ya Allah. Tolonglah ya Allah. Dah beritahu, turun. Tunggu. Sabar. Dia Tuhan kita. Tetapi latihan ni, praktik ini, meringankan beban kita. Semua sahabat sudah diajar dan faham. Dan semua akui ini dapat meringankan beban. Pasal ada tempat mengadu, kita ada tempat mengadu. Suami tak mau dengar, kita ada Allah. Ibu bapa tak ada dengar, ada Allah. Itu Nabi Ayub balik pada dia, Rasulullah pun balik pada Allah. Dan juga Nabi Yakub naik. Jadi kita juga NST. Ada masalah NST. Jangan kita lupa. Ya. Dan tunggu. Pasal apa? Dia dekat dan dia memakbulkan doa. Tunggu. Dan bertakwalah kepada Allah. InsyaAllah dia akan kasih jalan keluar dari kesusahan kita dan rezeki yang tidak disangka-sangka. Jadi NST ingat. Naik dan berdoa kepada dia. Mana serahkan, ya Allah, ini masalah aku. Dan tunggu. NST. Naik, serah dan tunggu kalau ada masalah. Okay? Dan bila kita zikrullah tu ada peringkat dia. Kamu boleh lihat. Kita boleh ingat Allah sejengkal, sehasta, sedepa. Kan? Bila kita berdoa sampai sejengkal, ini biasa je lah. Sedepa, sehasta bila kita ada sesuatu keperluan. Sedepa bila kita ada emergency. Seperti kita nak tenggelam. Waktu sedepa, ya Allah, kau tolong aku, ya Allah, aku nak lemas, aku janji aku akan salat tak berhenti-berhenti. Itu sedepa lah kan. Kalau sehasta tu, ya Allah, besok nak periksa, bantulah ya Allah, tolonglah. Jangan buat aku sakit atau lupa-lupa, ya Allah. Sejengkal, biasalah ya Allah, selamatkan kami, keluarga, dunia dan akhirat. Biasa. Dia ada, boleh naik. Kan? Kita punya peringkat-peringkat zikrullah. Kita boleh naik atas. Kan? Jadi ada peringkat dia dan zikrullah juga ada pintu depan dan pintu belakang. Kadang-kali kita naik, duduk pintu belakang dan pandang ke pintu depan. Dia begini, ini kita naik di pintu, kita duduk di sini. Kita naik, ingat dia, dan mata hati kita tengok ke depan. Ini pintu depan. Tapi bila kita naik, ingat dia, jangan kita turun. Duduk di pintu belakang dengan ingatan pada Allah. Zikrullah duduk di sini. Dan apa mata memandang di depan itu, apa berlaku, jangan masuk campur. Apa kita nampak depan kita berlaku, jangan masuk campur. Pak Pandey cakap, seluncai terbun dengan labu-labunya, biarkan. Pak Pandey berkata, ada mata lihat, ada telinga dengar, ada mulut diam.
Jadi kita duduk di pintu belakang ni, ingat Allah, zikrullah di sini, dan zikrullah di sini, tapi kita tengok di depan, jangan turun. Jangan turun, bawah tu apa berlaku biarkan. Lagi satu, base camp. Base camp ni bila kita duduk di sini, tapi bukan kita tengok di bawah, kita tengok di atas. Kita ingat Allah, kita tujukan ke atas. Ini kita duduk di base camp. Ya. Kita duduk pintu belakang, kalau tengok kita pandang ke sini, ke bawah. Ya, base camp kita ke atas. Itu beza. Base camp dengan pintu belakang, pintu depan. Tapi selalulah kalau saya cakap ada naik pintu belakang, duduk diam-diam, jangan turun. Ingat dia duduk pintu belakang, tengok apa berlaku depan mata kita, jangan masuk campur. Zikrullah duduk kat base camp. Ingat dia. Dan ingat dia tu kita naikkan sehasta, sejengkal, sehasta, sedepa. Naikkan, tapi jangan tekan. Dia naik sendiri. Kalau tekan kita boleh ada vertigo. Seperti yang ada kata, Ustaz saya kena vertigo. Jangan. Jangan tekan. Okey. Sekarang kita berlatih. Pertama, saya mau latih dari segi salat. Pertama, saya mau kalian ingat Allah, zikrullah, fokus, kunci, istiqamah. Lepas tu tunggu arahan saya bila saya cakap takbir, Allahu Akbar, takbir. Baca suratul Fatihah, baca Bismillahirrahmanirrahim sampai habis. Lepas tu saya cakap rukuk. Sujud. Jadi rukuk baca Subhana Rabbiyal Azim wa bihamdih 3 kali. Rukuk Subhana Rabbiyal A'la wa bihamdih 3 kali. Lepas tu saya suruh naik takbir baca suratul Fatihah. Dah habis saya suruh rukuk. Lepas tu saya sujud. Duduk tahiyat akhir. Baca tahiyat hingga akhir dan beri salam. Tahan ingatan Allah. Saya bukan ajar awak salat. Saya ajar awak bagaimana menahan zikrullah. Bagaimana mau khusyuk dalam salat kita. Saya ajar awak untuk mendapat kekhusyukan. Bukan ajar awak salat. Semua sudah ready? Okey. Bismillah. Ingat Allah dalam minda. Allah. Fokus. Fokus, kunci yang kasih apa masuk istiqamah. Bertahan, tunggu arahan saya. Takbir, baca suratul Fatihah. Tahan ingatan Allah. Tahan. Ingatan Allah jangan lepas. Tak serupa, tidak serupa. Dah habis tunggu arahan saya. Rukuk, tunduk sikit kepala, baca Subhana Rabbil Azim wa bihamdi 3 kali. Tahan ingatan Allah. Sujud, tunduk lagi Subhana Rabbil A'la wa bihamdi 3 kali. Tahan ingatan Allah. Bangun, takbir, baca suratul Fatihah. Rukuk,
Sujud. Duduk tahiyat akhir, baca tahiyat hingga akhir dan beri salam. Bertahan ingatan Allah, jangan lepas. Dah habis, buka mata. Okey. Ini mesti menjadi setiap salat mesti begini. Sehingganya menjadi biasa. Tidak menjadi masalah untuk kita mengingati Allah selepas salat. Kita try lagi sekali, lepas tu kita ubah pada ibadah yang lain. Bismillah, ingat Allah, fokus, kunci istiqamah. Tunggu arahan saya. Bismillah, terus. Ingat Allah, fokus. Takbir dan baca suratul Fatihah. Tahan ingatan Allah. Jangan lepas. Rukuk, sujud, bangun, takbir, baca suratul Fatihah. Rukuk, sujud, duduk tahiyat akhir, baca tahiyat hingga akhir, ingatan Allah, bertahan di minda. Dah habis, beri salam, buka mata. InsyaAllah, kalau yang terutama yang baru-baru, inilah cara kita, ahli sufi, kita bersalat. Dan dalam salat kita ingat Allah. So, dirikan salat untuk ingat. Sekarang kita mau berlatih zikrullah. Bukan saja berdiri, duduk, baring, tapi juga berjalan. Kita zikrullah.
Jadi saya akan beri arahan, kalian ingat. Zikrullah, kalau kita duduk, baring, berdiri, tak ada masalah. Zikrullah, kalau berjalan tu ada lain sikit. Jadi saya akan tunjukkan zikrullah masa berjalan tu, saya akan latih kalian. Tapi untuk zikrullah macam duduk, baring, berdiri, tak ada masalah. Dan saya galak kalian. Bila baring nak tidur tu, ingat Allah sampai tertidur. Kalau duduk kat kerusi malas tu, ingat Allah. Tapi yang sebaiknya bila nak tidur tu, baring kat katil, ingat Allah sampai tertidur. Kan? Kalau kita mau ingat Allah, insya-Allah dia akan ingat kita. Jadi kita akan latih semasa buka mata dan tutup mata. Tutup mata ni bila kita duduk, baring, berdiri, boleh tutup mata. Masa kita berjalan tak boleh, nanti langgar lori, langgar orang kan. Langgar polis kena tangkap pula masuk lokap. Wow, buka mata kan. Jadi kita praktis tutup mata dan buka mata. Ikut arahan saya, insya-Allah. Okey, sudah sedia? Ingat Allah dalam minda, ingat Allah, zikrullah, fokus, kunci istiqamah. Bertahan, tunggu arahan saya. Ingat Allah, zikrullah, jangan khusyuk. Fokus, khusyuk, fokus. Jangan lepas. Ini lepas salat kita boleh duduk, ingat dia. Atau baring di atas katil nak tidur, ingat dia. Ini cara ni tak ada masalah. Ingat dia, jangan lepas. Sekarang buka mata pelan-pelan, tengok ke depan, tapi ingatan Allah tetap di minda kita. Ingatan Allah tetap dalam minda kita, tapi mata kita buka pelan-pelan, tengok di depan. Jadi kalau kita berjalan, mata kita buka, tapi ingatan kita masih ada pada Allah Subhanahu Wa Taala. Okey. Sekarang tutup balik mata, ingat Allah. Kita akan latih ni. Tutup mata, ingat dia. Buka mata pelan-pelan, tengok ke depan, ingat Allah. Jangan lepas. Kita boleh rasa pejal kat kepala kita, tak apa. Okey, tutup mata, ingat balik Allah SWT.
Buka mata pelan-pelan. Ingatan Allah tetap di dalam minda. Ini yang saya katakan duduk pintu belakang. Tengok di depan. Berarti kita masih ingat Allah, tapi kita tengok ke depan. Kita buka mata tengok ke depan. Ingatan Allah tetap di dalam minda kita. Itu kita duduk pintu belakang, tapi lihat kepada pintu depan. Kita lihat menerusi kelopak mata kita itu pintu depan. Tapi minda kita ada ingatan Allah. Inilah duduk di pintu belakang dan lihat di pintu depan. Dan apa pun berlaku tak mengganggu kita kerana dalam minda kita ada Allah SWT. Ingatan dia. Jadi apa pun berlaku kita tak diganggu. Melainkan kita turun. Kalau kita turun, baru ada gangguan. Tapi kalau kita tetap bertahan ingatan Allah di atas, mata kita terbuka, walaupun kita lihat apa, dia tidak mengganggu. Okey, try lagi sekali, tutup mata. Ingat Allah. Nanti bila saya buka mata, dia tidak akan mengganggu. Buka mata pelan-pelan, tengok ke depan. Tahan ingatan Allah di minda tu pintu belakang. Duduk di pintu belakang. Tengok ke pintu depan. Pintu depan tidak akan mengganggu kita selagi kita ada dalam minda kita ingatan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Okay. Jadi apa dalam minda kita bertahan ingatan Allah tu tengok. Okey, tutup mata. Ingat pada Allah. Sekarang saya mau tunjuk duduk di base camp. Tadi kita duduk pintu belakang. Sekarang kita mau duduk di base camp. Jadi kalau you nak zikrullah semasa duduk lepas salat, semasa kamu nak baring, nak tidur ke apa, maka naklah kita duduk di base camp. Macam mana base camp? Masih ingatan Allah di minda kita, tapi kita tengok ke atas. Bawa ingatan Allah tu ke atas. Tolak ke atas. Jangan kuat-kuat. Just halakan kepada ke atas ingatan Allah tu sampai kita rasa dia sampai ke embun-embun kita dan lama kelamaan dia akan tembus naik ke atas. Itu sejengkal, sehasta, sedepa. Ya. Naikkan ingatan Allah ke atas, maka kita di base camp itu, minda kita menjadi base camp dan kita menghala ingatan kepada Allah ke atas. Turun, tutup lagi mata, duduk di base camp. Sekarang hala ingatan Allah tu ke atas. Ke atas embun-embun. Jangan tekan kuat-kuat, nanti kita sakit pening. Biasa ya, halakan saja. Nanti dia akan naik sendiri.
Ini yang kita boleh duduk 1, 2 jam, 3 jam. Halakan ingatan Allah itu ke atas dan bertahan. Turun balik ke base camp. Duduk di base camp dulu. Sekarang naik balik ke atas. Dari base camp menuju ke atas. Jangan tekan, dia akan naik sendiri. Ingatan Allah tu kita fokus ke atas dan bertahan. Okey, turun semua. InsyaAllah boleh lanjutkan nanti di rumah. Ini dah sampai masa saya balik kepada Bayu. Ya, terima kasih Ustaz. Ya. Baik sahabat, kita akan berehat sejenak untuk melakukan salat asyar dan kita akan masuk lagi 30 menit ke depan. Insya Allah nanti di 15.30, kalau di Malaysia Singapura 16.30 Ustaz. Ya, 4:30. Ya, 4:30. Kita jumpa lagi insyaAllah. Ya, dipersilakan untuk istirahat. Ya.